कॉफी बोले था बोले था Perkongsian teacher ini sewaktu mengejar anak muridnya mengundang tawa orang ramai apabila dia kelihatan telah mencuba beberapa kali untuk minum air tapi gagal dek kerana face mask yang dipakainya. Mungkin dia terlupa, namun video yang berdurasi 1 minit itu berjaya menghiburkan orang ramai yang menonton. Kebanyakan para netizen turut tidak dapat menahan ketawa melihat video tersebut. Kopi boleh tak? Boleh tak? Wafi boleh buat tak? Sekejap, tunggu sekejap teacher ajar ni dulu. Tunggu teacher ajar Raikan dulu sekejap, ya? Tunggu sekejap. Okay.